KPM. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Abang Musi ucapkan kepada adik-adik di rumah, murid-murid di rumah. Apa khabar? Semuanya Abang doakan berada dalam keadaan yang sehat dan juga yang paling penting bersemangat untuk sukses SPM 2021 2021. Apa khabar semua di rumah? Baik, kalau baik alhamdulillah. Baiklah sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, abang paling seronok dan paling penting untuk ingatkan murid-murid di rumah tentang penjagaan SOP. Ha, kalau boleh, kita kena pakai. Bukan kalau boleh, kena pakai pelitup muka di mana sahaja kita berada. Kemudian, jaga jarak kita sekurang-kurangnya satu meter dengan orang sekeliling kita. Dan yang paling penting, kita kena sentiasa rajin. Rajin apa? Rajin cuci tangan. Ha, dan kalau boleh, bawa gel sanitasi tangan ke mana sahaja kita pergi. Baiklah. Ha, dengan cerita hari ini, kita akan belajar mata pelajaran geografi. Ha, geografi merupakan subjek uh, mata pelajaran yang abang suka. Tapi sebelum itu, kita nak kenal dulu siapa guru kita untuk hari ini. Jom kita kenal siapa guru kita. Baiklah itu dia profil guru kita untuk hari ini. Kita ada Cikgu Fitri di Studio Sukses SPM 2021. Okay, apa, apa khabar apa? Cikgu? Baik, alhamdulillah, musim sihat. Sihat, alhamdulillah. Baik, okay, sihat semua sihat. Semua sihat. Macam mana perjalanan Cikgu ke studio? Okey, alhamdulillah, dipermudahkan, okay, dipermudahkan untuk berkongsi sesuatu dengan anak-anak okay, calon-calon yeah, SPM pada hari ini. Itu yang penting. Baiklah, okay. cikgu dah ada kat sini. Apa kata ha, kita nak meriahkan lagi studio uh, sukses SPM kita, kita jemput murid-murid uh, dari SMK Mutiara Wilayah okay. Wilayah Persekutuan. Wilayah Persekutuan. Labuan. Tapi yes. sebelum tu cikgu, ha, tadi saya dah bercakap mengenai penjagaan SOP, cikgu. Ya. Yeah. Ha, apa kata kita amalkan SOP yang betul macam ni kita kat studio kita dah jaga jarak kita okay, satu meter dah satu dan meter kita kena sanitasi tangan kita saya sanitasi terlebih dahulu dan cikgu silakan Okey saya sanitasi tangan cikgu Okey baiklah semuanya telah selamat disanitasi cikgu Ya saya Okey saya nak tanya cikgu apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini dalam mata pelajaran geografi cikgu Okey hari ini kita nak akan belajar berkaitan dengan pertumbuhan penduduk dunia okey pertumbuhan penduduk dunia sama ada kita akan tengok kadar kelahiran bagi sesebuah negara atau kadar kematian bagi sesebuah negara dan kita dia akan menentukan bagaimana sama ada berlakunya pertumbuhan penduduk perlahan ataupun tinggi sederhana ataupun sebaliknya itu fokus kita pada hari inilah Okey, pertumbuhan penduduk dunia. Hmm, okay. Maksudnya ada lah cikgu. Yes, ada sikit-sikit kira. Ah matematik mudah, oh, okay. matematik mudah. Kalau pengiraan ni saya perlukan bantuan cikgu, yeah. saya tak boleh seorang-seorang. Okay. Ha, izinkan saya cikgu panggil bantuan saya cikgu okay. daripada uh, sekolah uh, menengah kebangsaan Mutiara Wilayah Persekutuan Labuan cikgu. Ha, jauh. Ha, jauh. Yeah, di seberang laut kita terbangkan. Ha. Hari ini khas untuk Tuk. bersama dengan Cikgu Fitri. Okey. Baiklah, yang pertama kita ada Madeline Asali. Hai. Hai. Okey. Mungkin Madeline boleh perkenalkan diri Madeline? Salam sejahtera. Saya Madeline Asali dari SMK Mutiara. Saya bercita-cita menjadi guru tadika. Guru tadika. Ah, pendidik. Ha, pendidik. Ah, bagus. Semangat. Dan kemudian kita ada Marzella Shelley. Silakan Marzella. Hai. Nama saya Marzella Shelley. Saya dari SMP Mutiara. Saya berkata menjadi guru. Menjadi guru. guru. Pun sama pendidik juga. Pendidik juga. Dan seterusnya kita ada Nora Shazliana. Salam sejahtera. Nama saya Nur Syazliana binti Romi. Saya bersekolah di SMK Mutiara dan cita-cita saya ingin menjadi doktor haiwan. Doktor haiwan. Salah satu cita-cita saya masa kecil juga, cikgu. Tercapai tidak tu. Saya dah ada di sini, cikgu. ada di sini. Baiklah, seterusnya kita ada Anis Farhana. Hai, salam sejahtera. Nama saya Anis Farhana. Binti Samsudin. Saya sekolah Mutiara. Uh, saya bercita-cita menjadi seorang guru. Seorang guru. Oh, ramai pendidik-pendidik pendidik daripada pelapis, Labuan. Pelapis. Baiklah, kemudian kita ada Nur Syafiqah. Silakan Syafiqah. Salam sejahtera. Dengar-dengar. Okey, teruskan. Salam sejahtera. Nama saya Nur Syafiqah daripada SMK Mutiara cita-cita saya ingin menjadi seorang ahli imigresen. Ahli imigresen, pegawai ni, pegawai. Pegawai bakal-bakal bakal pegawai. Okay. Dan terakhir sekali kita ada Naifah Dayana. Salam sejahtera, nama saya Naifah Dayana, binti Hasbi dan saya bercita-cita ingin menjadi seorang guru. Oh, guru juga. Orang guru, ramai pendidik baiklah hmm. cikgu. Kita ada enam orang murid-murid dan semuanya bunga-bunga dari bunga, labuan bunga cikgu. Bunga-bunga daripada labuan. Baiklah cikgu, sebelum kita teruskan okay. pembelajaran kita pada hari ini, apa kata kita berehat seketika kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baiklah, bertemu kembali kita dalam Sukses SPM 2021. Baiklah, sebelum kita mula pembelajaran kita, saya kalau boleh, saya nak murid-murid yang ada dengan kita, enam orang bunga yang diterbangkan daripada Labuan ini, bersemangat. Ha, kalau boleh lambai dan senyum. Say hi! Boleh tak? Ha, itu dia. Itu yang saya nak, bersemangat. Senyum tu ada untuk, orang kata apa cikgu? Keseronokan dalam yes. pembelajaran kita Belajar pada hari seronok, ini. Belajar nak kena seronok baru dapat. Hmm, hmm. Betul. Tapi sebelum tu Cikgu tadi Cikgu dah ceritakan aa, tentang standard pembelajaran kita pada hari ini. Aya? Saya nak tanyalah Cikgu pendapat daripada murid-murid kita tentang tajuk pembelajaran kita hari okay. ini. Boleh, tajuk cikgu? tajuk ataupun tentang subjek hmm, aa, tentang yang subjek. kita belajar hari Baik. Hari ini. Okey. Yang pertama saya kalau boleh nak tanya nama ni nama artis Cikgu. Ha. <laughs> Madeline. Baiklah Madeline. Apa pendapat aa, awak tentang apa tajuk pembelajaran pada hari ini? Uh, pada pendapat saya, mempelajari subjek geografi dapat mengajar kita untuk lebih menghargai alam sekitar dan dapat mempelajari cara mengatasi masalah-masalah tersebut. Hmm, satu poin yang juga penting cikgu yes, kan? Ya, penting untuk kehidupan. Betul. Kemudian kita ada Nur Syafiqah. Silakan Syafiqah. Pada pendapat saya, geografi merupakan subjek yang penting untuk dipelajari oleh semua individu. Hal ini demikian kerana kita boleh mempelajari mengenai fenomena alam serta kaitan antara manusia dan alam sekitarnya. Mm -hmm. Itu dia jawapan daripada Nur Syafiqah. Jawapan orang kata aura pegawai. Yeah. Pegawai, tinggi. pegawai tinggi. Dan terakhir sekali kita nak minta pendapat daripada Naifah Dayana. Menurut saya, subjek geografi adalah subjek yang seronok dan harus kita pelajari karena kita dapat mengetahui dengan lebih dalam lagi mengenai kejadian alam semula jadi seperti bagaimana terjadinya proses gerakan jisim, fenomena empat musim di beberapa negara dan juga proses pembentukan gunung. Ya, itu dia daripada Naifah. Jawapan yang cukup mantap, cikgu. Padu. Padu. Ha, <laughs> padu. Baiklah, cikgu. Itu pandangan daripada murid-murid kita. Apa kata cikgu? Kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini, Pertumbuhan Penduduk Dunia. Silakan, okay, cikgu. Terima kasih, Mohsin. Sama-sama. Okay. Uh, so hari ini kita akan belajar tajuk bab uh, yang ke-12. Okay, dalam geografi tingkatan 4, sukatan pelajaran geografi tingkatan 4, Pertumbuhan Penduduk penduduk dunia. So kita belajar geografi ini, kita belajar bukan hanya untuk lulus peperiksaan, tetapi kita gunakan ilmu yang kita dapat untuk kehidupan kita pada masa kini dan masa akan datang. Itu yang penting. Ilmu ini bukan hanya untuk peperiksaan, tetapi untuk kehidupan. Okey. Saya, saya, uh, saya teruskan. Okey, apakah yang akan murid pelajari ya, anak-anak? Kalau tak faham boleh tanya. Kalau ada satu yang uh, confused ataupun mm -hmm. keliru okey boleh terus tanya kalau tak ta, kalau saya tak boleh nak jawab abang mosing kita ada untuk kita jawab sama-sama Boleh okay, insyaallah sama-sama kita belajar boleh uh, di studio bersama saya dan di rumahlah mm -hmm. okey di rumah kalau tak faham boleh angkat tangan ha okey so apa yang akan murid-murid pelajari hari ini kita akan menjelaskan konsep pertumbuhan penduduk konsep ni maksud apakah maksud pertumbuhan penduduk yang kedua adalah menentukan kadar pertumbuhan penduduk sama ada tinggi rendah atau sebaliknya. Okey, sederhana. Yang ketiga adalah menghuraikan faktor apa sebab yang mempengaruhi penduduk pertumbuhan penduduk dunia. Okey. Dan yang terakhir adalah mentafsir struktur dan komposisi penduduk berdasarkan piramid penduduk. Okey, ini empat perkara yang akan kita tekankan. Kia okay, anak-anak boleh uh, terus fokus setting dalam uh, minda masing-masing uh -huh. supaya ini apa apa yang akan kita pelajari pada hmm. hari ini apa yang akan kita dapat yes rasa ha. kalau dalam kepala rasa oh dah dah, dah tahu dah empat mm -hmm. perkara ni maksudnya mm, kita dah dapat apa yang kita cuba dapatkan dan cuba fahami pada hari objektif tercapai. ini objektif tercapai bagus pandai Mohsin. Okay, <laughs> so saya teruskan konsep pertumbuhan penduduk apakah maksud pertumbuhan penduduk ni bagaimana pertumbuhan penduduk ni siapa boleh bagi tahu okey Uh, Saya ringkas lah yang awak faham. Mm -hmm. Pertumbuhan penduduk ni macam mana? Uh, siapa nak jawab? Uh, ada siapa nak jawab? Anis, Anis nak jawab? Murid-murid di rumah. Ah uh, murid-murid di rumah? Angkat tangan. Angkat tangan murid-murid studio. Anis nak jawab? Ataupun uh, yang lain? Silakan. Apa? Menunjuk yang... kepada perubahan bilangan penduduk yang sedang berlaku di kawasan tertentu. Okey, menunjukkan perubahan bilangan penduduk. Okey, sama so, ada meningkat ataupun berkurang di sesuatu kawasan. Okey, saya terus. Pertumbuhan penduduk merujuk kepada perubahan. Perubahan. Berubah ini bermaksud sama ada berkurang atau bertambah. Uh -huh. Okey, bilangan penduduk yang sedang berlaku di kawasan tertentu. Okey, sama ada di kawasan setempat. Okey, dalam negeri. Dalam negara, contoh. Di negeri kalau di Malaysia ni Pahang. Okey, Selangor. Oh. Kalau negara-negara Malaysia ataupun negara jiran. Uh -huh. Okey, dan secara global. Global ni dunia. Okey penduduk dunia sentiasa bertambah okey okey itu adalah yang dikatakan dengan pertumbuhan penduduk senang je nak ingat pertumbuhan penduduk sama ada berlaku pertambahan atau pengurangan bilangan penduduk di sesuatu kawasan okey jelas okey faham. faham ya? faham anak-anak bersama saya faham. apa murid-murid faham kalau faham buat thumbs up ha faham tunjuk tanda bagus okey yeah, bagus faham, cikgu. kita ber. Apa beralih, ke, beralih ke slide yang seterusnya. Hmm. Ada pertumbuhan penduduk. Yang pertama adalah kadar kelahiran. Ah ha, biasa kita kalau kalau lahir bayi lahir apa yang perlu kita buat? Kita azan. Ha, azan itu eh, normal lah azan. Yang kedua apa? Kita rekod. Yes, daftarkan kelahiran. Okay, daftarkan di situ kelahiran. kan, di situlah kita tahu uh, berlakunya kadar kelahiran bagi penduduk di sesuatu kawasan. Daftar hmm. kelahiran. Begitu juga dengan kematian bila berlakunya kematian kita daftar kematian okey situ kita tahu rekod dia okey faham uh -huh. so jumlah kadar pertumbuhan ditentukan adalah jumlah kelahiran ke okay, jumlah kelahiran yang kita daftar tadi uh -huh. okey dibahagikan dengan jumlah penduduk pada pertengahan tahun maksudnya penduduk dalam sesuatu kawasan tersebut uh -huh. jumlah yang lahir bahagi dengan jumlah penduduk yang ni adik-adik ataupun murid-murid calon-calon SPM kena faham dan kuasai sebab kadang-kadang dia boleh keluar kadang-kadang, lah. okay. Saya tak kata wajib. Kadang-kadang ia boleh wujud uh, dalam soalan peperiksaan SPM. So, kalau ni kena beri perhatian lah. Nampak simple tetapi dia penting. Hmm. Okay, darab dengan seribu dapatlah berapa bagi setiap seribu orang. Yang ini dipanggil kadar pertumbuhan penduduk. Bagaimana kita nak tentukan kadar kelahiran? Okay. Ini adalah formula. Formula untuk dia. Baik. Okay, saya bagi contoh dekat sini. Okey contoh dia adalah kadar kelahiran di satu tempat contohlah saya bagi negara X. Mhm. Mm 365453 orang kadar kelahiran. Okey yang didaftarkan. daftarkanlah. Ah ha, daftar baru kita tahu tak daftar kita tak tahu. Okey jumlah penduduk di negara tersebut adalah 27 juta 367432 orang. Okey bahagilah okey saya kira siap-siaplah adik-adik pun dibekalkan dengan kalkulator sebenarnya. Okey sebab kita tak boleh nak cuba kira juga boleh juga. cuba kira juga kita tak nak uh, masa terlalu lama okey darab dengan 1000 akan dapatlah 13 per 4 setiap 1000 seribu orang, orang. okey kalau kita perhatikan 13 per 4 mana ada orang perpuluhan? betul kan okay. uh, so kita genapkan ke nombor yang terhampir ada ada adik boleh jawab tak Ha, nombor apa yang paling hampir dengan 13 perpuluhan empat? Ha, siapa nak jawab? Tadi uh, Anis jawab. Mm -hmm. Okey, yang, lain pula. pula lah. Okey, adik-adik. Madeline nak jawab? Boleh Madeline. Ataupun angkat tangan saya nak jawab cikgu. Ha. Siapa nak jawab? Angkat apa, tangan. Ah, ha, nak jawab. Hmm. Sazlena. 13. Ah, Madeline. Ah, Madeline jawab. Okey, apa? Jawapan ni Madeline. 13. 13. 13 Okey sebab apa? Sebab tak lebih daripada perpuluhan 5. Hmm. Okay, semua orang dah tahu dah ni basic matematik lah. Okay, menunjukkan bahawa kadar kelahiran bagi penduduk di kawasan X tadi negara X saya sebut 13 orang bagi setiap 1000 orang. Bermaksud kalau ada 2000 orang 26. 26. 3000 orang bertambahlah 13. Bertambahlah bertambah lah, 13, bertambah. 13, bertambah. 13, Ini faham. anggaran. Ha sebab itu hmm. sebut kadar kelahiran. Kadar ni ada anggaran. Tidak semestinya tepat tapi dia hampir-hampir. Okey. Ini uh, bertujuan untuk pihak-pihak uh, tertentu menentukanlah sama ada berlakunya pertambahan penduduk ataupun uh, tidak berlaku pertambahan penduduk yang sepatutnya. Okay, itu adalah kadar kelahiran. Okay, ada soalan nak tanya? Ada soalan daripada adik-adik di rumah, murid-murid di rumah? Ada soalan? Semua ketak, tadi naik night flight <laughs> eh? daripada Labuan ni, nak ke ini. jauh ni, semua masih takut. Jangan takut, kita belajar secara santai mm -hmm. supaya kita dapat apa yang kita. Uh, naklah okey ah so peratus kadar kelahiran dia 13.4 bahagi dengan 1000, 1000. darab 100 lah. Ini basic matematik kita akan dapat peratus dia 1.3%. Okey ha, Ini peratus. Kalau ditanya dalam peratuslah. Kalau ditanya dalam orang 13 orang sebab kita genapkan yang tadi. Okey 13.4 kita genapkan jadi 13 orang. Hmm. Ha, ini matematik simple lah. Okay. Ha, so tak ada soalan, saya teruskan. teruskan tadi kadar kelahiran, sekarang apa? Kalau kadar kelahiran rendah, kita tadi cikgu dah sebut pasal, tentang kadar kematian cikgu. Ah Yes, sebab lahir dan mati lah. Okay. Hmm. Ha, itu biasa yang berlaku. Segi kadar pertumbuhan penduduk, dari segi kadar kematiannya pula. Bagaimana? Okay, kadar kematian sama juga. Rumus dia sama je. Maksudnya, anak-anak, calon-calon, -anak, SPM yang berada di studio dan di rumah. Tadi kadar kematian, tadi kadar kelahiran, sekarang kadar kematian ada kematian kita sama juga. Jumlah kematian, kematian yang didaftarkan. Sebab kita tak tahu. Kalau tak daftar, kita tak tahulah. Betul. Okay? Yang didaftarkan jumlah kematian. Uh -huh. Bahagi dengan jumlah penduduk pada pertengahan tahun. Rumus yang sama. Okay? Ataupun formula yang sama. Okay? Darab dengan seribu. Dapatlah berapa orang bagi setiap seribu orang. Saya bagi contoh juga. Ya, tadi negara X. Apa negara yang sesuai sekarang? Negara Y, contohnya. Kalau okay, X, mesti negara... Y. Y, <laughs> X, Y. Dikembang kan? Betul. X tolak Y. Y jatuh. Okay. 105,413 orang kematian. Okay, di negara Y ini. Mm -hmm. Jumlah penduduk dia adalah seramai 27,000. Negara yang sama juga sebenarnya. Saya ambil jumlah yang sama. Lah. Okay. 27,367. 432, 432 orang. Okey. So, kita tengok kadar dengan seribu juga. 3.9 setiap seribu orang. Okey, anak-anak nak bagi jawapan tak? Berapa yang kita genapkan? Mm -hmm. Ada. Ha. Kalau tak ada, ha. Okay, ha. saya akan baru nak angkat tangan. Ha. Okey, ha. berapa? Empat. Empat. Ha. So, kadar kematian empat orang bagi setiap seribu orang. Maksudnya, tadi kita tengok kadar kelahiran. Mm -hmm. Kadar kelahiran lebih banyak daripada kadar kematian. Ada faktor dia, ada sebab dia. Okey, nanti sebab kita akan kaji selepas ini. Okey. Uh, sekarang kita nak tentukan peratus kadar kelahiran dia. Macam mana nak buat? Sama juga cikgu, macam rumus yang tadi juga. juga. Okay, sama juga. Okey, sama juga. 3.9 bahagi dengan 1000 kali 100. 100 0.4%. Nah, ini kadar kematian. Okey. Tadi negara X negara Y lah, tapi sebenarnya jumlah penduduk yang sama. sama. Uh, kita uh, kira negara yang samalah okey negara yang sama kita buang y tadi bah, kita y dah, uh, y dah jatuh dah jatuh kita kekalkan <laughs> x, x. okey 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 okay. kadar pertumbuhan penduduk itu kadar pertumbuhan semula, uh, penduduk semula jadi okey tadi kita kadar kelahiran kelahiran anak-anak okay. uh, semua dah faham di studio dan di rumah semua dah faham uh, di uh, yang kedua kita tengok kadar kematian uh, tadi menunjukkan bahawa kadar kematian lebih lebih apa berbanding kelahiran Uh, kurang. Uh, kadar kematian lebih kurang berbanding dengan kelahiran. Maksudnya ramai yang lahir berbanding ram kurang eh, berbanding yang uh, mati. lah. Okay, So itu dia panggil uh, kadar pertumbuhan yang sihat. Okay, Kalau kematian tu lebih ramai berbanding dengan kelahiran. Uh, mungkin sesebuah negara itu mengalami uh, masalah. Uh, ramai yang meninggal. Mhm. Okay. dan yang lahir pun tak ada uh, kesan kepada Uh, pertumbuhan ekonomi dari segi sosial lah. Okey, pertumbuhan ekonomi, uh, kesan kepada bilangan penduduk. Okey, nanti kita akan tengok. Kadar pertumbuhan semula jadi, peratus kadar kelahiran tolak dengan peratus kadar kematian. Okey. Faham anak-anak nampak macam stres cium muka. <laughs> Okey, walaupun kita <laughs> okay. bermain dengan nombor jangan uh, muka kita, jangan terlalu tertekan. Walaupun <laughs> kita bermain dengan kelahir dan mati <laughs> ni jangan stres. Ha, sebab kita perlu tahu ilmu lahir dan ilmu mati ni. Betul. Okey. Ha, so kita jangan stres kalau stres nanti saya pun stres ni. <laughs> jangan cikgu. Apa mesti pun stres juga nanti kalau semua orang stres. Okey, senyum-senyum. Okey, kalau ada soalan boleh tanya. Hmm. Kalau tak ada soalan kita teruskan. Ha, teruskan. <laughs> Okey. Tadi kita dah tahu dah kada peratus kadar kelahiran tolak dengan peratus kadar kematian dapatlah hmm. pertumbuhan penduduk semula jadinya berapa. Ha, maksudnya bersih. Lahir, tolak yang mati. Ha, balance itu maksudnya uh, itu menunjukkan bahawa ada perkembangan yang positif. Okey. So, contoh tadi 1.3%. 1.3% ni apa anak-anak? Ha. Yang tak bersuara ni, siapa tak bersuara tadi? Masyaallah. 1.3%. Ha, 1.3% ni apa yang kita kira tadi masyaallah? 100 kadar kelahiran. Oh bagus. Patutnya diam-diam ubi berisi. Ya eh, patutlah dia orang diam. Mereka diam tu mereka fokus dia. Yes, <laughs> fokus. Ha. Oh, bagus anak-anak labuan ni. Okey. Ha, so 1.3% adalah uh -huh. kelahiran. Tolak dengan peratus kadar kematian dia adalah 0.4%. So dapatlah 0.9%. So kadar pertumbuhan semula jadi penduduk adalah 0.9%. Ah ini cara dia kita nak tentukan pertumbuhan penduduk semula, semula jadi. jadi. Kadar pertumbuhan semula jadi penduduk. Okey. Okay? Okay, Boleh faham? Faham. Faham ke? Ada soalan ke? Ha, siapa faham, angkat siku. <laughs> <laughs> tak ada semua angkat dia. Okey, <laughs> kalau faham, kita nak test. Kita nak test anak-anak. Okay, ada Okey, bila kita test, kita tahu yang kita faham atau tidak. Kita, bila kita diuji, mm -hmm. terbukti yang kita faham kita boleh jawablah. Baik, cikgu. Okey, so, Cikgu, so line, sebelum kita tanya murid-murid di rumah, kita, kan? ha, kita nak mereka semua bersedia. Okay. Ha, apa kata kita berehat seketika dan kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Baiklah kita bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama hari ini Cikgu Fitri. Baiklah, Cikgu. Ha kita harapkan murid-murid dekat rumah semua dah bersedia untuk menjawab soalan yang akan Cikgu Fitri nyatakan. Silakan Cikgu. Okey so kita dah belajar tadi semua orang faham. Semua orang angguk-angguk eh. Angguk-angguk <laughs> kan? faham. Sebab dia faham. So, faham kita cuba testlah. Ha cuba uh -huh. test. Soalan dia berikut adalah kadar perubahan penduduk negara R. Okey. Negara R. Lah. Kadar okay, kelahiran 2.45%. Kadar kematian 0.44%. Dia tanya, apa dia tanya? Dia tanya Berakulkan. tentang pertumbuhan K penduduk semula jadi. Kita dah hmm. tengok dah tadi. Untuk cara dia adalah, macam mana cara dia? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Angkat tangan, ha, laju. Siapa angkat tangan? Siapa gula-gula? Silakan. Ha. Okay, silakan, Anis. Anis kan? Dayana. Dayana. Ah, silakan. Kira dia peratus kadar kelahiran mm -hmm. tolak dengan peratus kadar kematian. Okey. 2.45 tolak 0.44 eh, peratus. Okay. Jadi jawapan dia 2.01%. So, e. Okey. B. B. Anda yakin? Anda kunci jawapan anda? Kunci? Tengok ya, kunci. Ya, betul. Okey, tengok jawapan dia B betul lah. 2.01. Tapi mesti tahu tak? Maka okay, soalan ini dia ada sediakan pengganggu. Pengganggu je ke? Ha, sekiranya so eh. budak tu dia hentam tapi uh -huh. dia jumpa jawapan. Dia jumpa jawapan. Okey saya bagi contoh, murid tu dia tak tak pasti, dia tambah 2.45 0.44. Dia akan dapat jawapan 2.89. Ha. So bila dia jumpa jawapan, dia akan anggap jawapan ini adalah betul. Jawapan yang betul. Sebab da apa kiraan hentam tadi? Ha, kiraan hentam tadi. <laughs> okey dia akan ataupun dia tolak juga. Tapi dia akan keliru, tolak ke tambah? Tolak hmm. ke tambah? So, penting untuk kita tahu apa tindakan operasi yang sesuai. Sama ada rumus kita tolak, yang kita rumus gunakan. yang sesuai, tolak ataupun tambah. Sekiranya so, dia tambah, dia akan jumpa juga jawapan. Kalau dia sebenarnya dia kena tolak, Nah itu risiko. Nampak macam mudah tetapi ia kadang-kadang memerangkap calon. Hmm. Yang ini kadang-kadang, cikgu saya dah jawab betul tapi kenapa salah? Tapi sebenarnya yang salah itu kerana dia tidak berhati-hati calon-calon SPM dia tahu tetapi disebabkan perkara-perkara uh, orang -perkara, pengaruh persekitaran mungkin lupa dan sebagainya mm -hmm. akan menyebabkan dia salah okey saya teruskan lagi soalan nombor dua. yang pelukan perlukan murid-murid ataupun calon-calon SPM lebih fokus menggunakan kalkulator. Ya, dalam SPM boleh guna kalkulator, dibenarkan bawa kalkulator. Okey, ada kalkulator tak? Ada, cuba angkat ada. tunjuk. I cuba angkat kalkulator. Tunjuk dekat abang dan juga cikgu. Ada, ada da, semua masa -masa ada. Masa -masa ada. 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 Semua kalkulator mahal-mahal. Okey. So cara nak kira dia adalah kita kena tentukan peratus. Okey. Cuba kira saya bagi berapa berapa secondlah. Hmm. Uh, mungkin uh, salah seorang ambil A, ambil B, ambil C, ambil D. Okey, kira berapa? Uh, sebenarnya senang je kalau kita cekap matematik, dia akan bahagi dengan seribu. kan. Eh, darab hmm. dengan uh, dia dah bagi dah 30. So kita akan dapatlah yang A ni. Okey, adalah 3%. 3%. Betul? Saya kira, saya pakai congak je ni. Betul. Betul. Ah ha, semua tekun mengira. Ah <laughs> yang ni 0.5%. Okey, yang ni japannya 2.5%. okey. Yang ni dia dapat 3.5% dia akan dapat 2% Kadar pertumbuhan uh, penduduk dia adalah 1.5%. C, 4.5%. 2.5%. Jumlah dia 2%. D, 4%. Tolak 3.5%. Dapat 0.5%. Mana kadar pertumbuhan penduduk yang rendah? Siapa nak jawab? Hmm. Kita nak tanya murid-murid, Encik. -murid, ya. Maksudnya, dah kira kan? macamlah ada ya. ha, kira. Okey, antara A B C D ni mana yang paling rendah? D. D. Ha, of course lah sebab dia matematik mudah je. Cuma kadang-kadang calon-calon dia tidak kira dengan betul. Bila tidak kira dengan betul dia nampak mudah akan bertukar menjadi susah. Mhm. ataupun terlebih yakin. Terlebih yakin ah, ha, soalan cerah. ni mudah sangat. Hmm. Ah, ha, boleh jawab je, tapi ah ha, dia tersalah baca, dia tengok penduduk rendah, tapi dia ingat nak yang tinggi, dia akan jawab yang ni. Jawapan ada juga. Dia itu. jawab A. Ha, jawapan faham. ada juga. Okay, yang jawapan ada juga ni yang bahaya. Okay, jawapan Jadi murid-murid dekat D. rumah ataupun murid-murid uh, yang ada dengan kita kena sentiasa berhati-hati berhati ketika okay. menjawab soalan. Geografi so. ada juga pengiraan. Tapi mm -hmm. tidaklah susah. Perlu berhati-hati. Faham itu semua faham, faham ya? Faham ya? Faham. Angguk apa? Angguk. Angguk. Kita nak dengar suara lah. <laughs> Kalau angguk semua angguk, <laughs> kita nak dengar suara. Siapa Cuba faham? On angkat tangan. Cakap saya faham. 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 Saya faham. Ya, masih <laughs> uh, masih malu, -malu pula Malu-malu. Okey, tak apa saya teruskan. Okay. Teruskan cikgu. Faktor yang mengaruhi penduduk uh, pertumbuhan penduduk ni. Kan kita tengok kadar kelahiran, uh -huh. kadar kematian, okey apakah yang mempengaruhinya? perkahwinan. kadang-kadang ramai uh, penduduk yang berkahwin akan menyebabkan kadar kelahiran meningkat. Kalau kurang yang berkahwin? Masih nak kahwin belum? Belum. Uh, akan menyebabkan kadar kelahiran rendah. Okay. Hah tu. taraf pendidikan. Mhm. pendidikan yang tinggi akan menyebabkan kadar kelahiran rendah. Kenapa? Sebab sibuk dengan belajar. Tak sempat hmm. nak kahwin. Okey, kalau taraf pendidikan rendah, bagi sesetengah negara, mungkin umur dia 12 tahun, 13 tahun dia dah berkahwin. Akan menyebabkan kadar kelahiran tinggi. Tinggi. Ha. Yang seterusnya adalah bencana alam dan peperangan. Ini kita tak boleh nak elak. Bila berlakunya bencana alam dan peperangan contoh gempa bumi, tsunami contohnya di negara jiran kita, akan menyebabkan kadar kematian meningkat dengan mendadak. Okey, yang seterusnya adalah taraf kesihatan. Kalau kesihatan kita baik, kadar kelahiran bagus, kadar kematian dapat dikurangkan. Amalan adat dan status quo ada setengah kaum yang mementingkan anak lelaki. Okay. Maksudnya cikgu? maksudnya contoh setengah kaum uh -huh. okey dia nak anak lelaki ramai berbanding dengan anak, anak perempuan, perempuan kerana anak lelaki membawa nama keluarga so yang pertama perempuan yang kedua perempuan yang ketiga perempuan dia akan cari juga uh -huh. anak lelaki yang akan menyebabkan kadar kelahiran tinggi faham, faham tak faham, faham tak Anggap-anggap. ose faham cikgu faham <laughs> faham okey amalan ni contoh tadi saya sebut status quo ni Uh, amalan contoh sesetengah kaum Yang pentingkan anak lelaki Nak nama anak lelaki Sebab hmm. nak jaga keluarga Migrasi Akan menyebabkan uh, Kadar kematian ataupun kadar kelahiran Berubah okay. Kalau kadar kematian Contoh migrasi Migrasi daripada sesetengah negara Ke negara lain Akan menyebabkan Berlakunya kadar kelahiran yang tinggi Di tempat yang dituju Sebab bila dia pergi Dia akan berkahwin Dia akan ee uh, orang cakap melahirkan anak akan akan berlakunya peningkatan Kedar kadar kelahiran. kelahiran. Okay. Mm -hmm. Yang seterusnya kestabilan politik. macam negara kita stabil, so tidak berlakunya uh, perebutan kuasa, tidak berlakunya peperangan, tidak berlakunya perkara-perkara yang negatif. Keamanan sahaja dalam Aman je, semua orang hidup dalam keadaan selesa. So akan berlakunya kadar kelahiran yang baik dan kadar kematian kurang. Kurang, betul? Okey. Yang seterusnya, dasar kerajaan. Contoh, negara kita uh, menekankan uh, pertambahan hmm. penduduk yang positif... ...sebab negara kita masih lagi kurang penduduk. 32 2 juta lebih kurang. Okey, Plus minus lah lebih hmm. kurang. Lebih kurang. Okay, lebih kurang. Wabak penyakit. Mana yang berlaku uh, di setengah negara. Contoh, kebuluran. Uh, contohnya, penularan wabak penyakit yang boleh meragut nyawa akan menyebabkan kadar kematian akan meningkat. meningkat. Okey. Cikgu saya nak tanya, kalau macam uh, teknik menjawab uh, soalan okay. bila datangnya soalan faktor-faktor, okay. adakah kita boleh jawab uh, so, uh, jawapan macam dalam bentuk uh, poin macam ni perkahwinan, taraf okay. pendidikan ataupun kita perlu uh, apa explain, explain uh, ataupun jelaskan yang lebih panjang okay. lagi. Lebih panjang lagi hmm. okey. Bagus soalan yang bagus. Okey, kita bergantung kepada jenis ataupun bentuk soalan kita akan tengok sebentar lagi berkaitan dengan bentuk soalan yang berkaitan dengan apa yang ditanya oleh uh, abang hmm. Mosing kita. Baik, cikgu. Okey, ada ada nak tanya ke? Ha, adakah uh, mengantuk ko? Jangan mengantuk. Ha, jangan mengantuk. Ha, nanti abang okay. suruh ada joget nanti. Senyum-senyum, angkat tangan, bersuara. Cikgu saya tak faham. Cik angkat ulang. tangan sikit lambat-lambat, sesai. Okey. Ah, okay, saya teruskanlah. Ah ni contoh soalan Labuan. objektif sebelum saya jawab soalan Mohsin tadi. Ya cikgu. Apakah faktor yang mempengaruhi kadar kelahiran tinggi di sebuah negara? Ah nak dengar suara siapa yang tak bercakap lagi tu? Kita panggil Syazliana. Ya, ah Shafika, tu, Syazliana. Syafika, Syafika. Syafika. Siapa yang Kak Syafika? Okey. Sedarkan. Okay. Jawapan dia B. Haa, dia nak Tahap apa Syafika? Pendidikan. Dia nak apa ni sebenarnya? Mem dia nak apa? Faktor yang mempengaruhi kadar kelahiran tinggi. Ah, ha, kadar mempengaruhi kadar kelahiran yang tinggi. Maksudnya kadar kelahiran ramailah. Mhm. Mm Okey, apa faktor dia? Yang jawapan dia adalah yang dijawab oleh Adik Syafiqah tadi adalah tahap pendidikan rendah. Ah, ha, betul lah tahap pendidikan rendah. Kerana mereka tidak pergi sekolah. Okey, cukup je mencapai umur belasan tahun dah berkahwin. Berkahwin Akan pada usia muda. Usia muda. Usia muda maka akan berlakulah kadar kelahiran yang tinggi berbanding dengan negara yang semua berperikan tinggi dan tidak tidak berkahwin di usia muda akan menyebabkan kadar kelahiran itu perlahan dan sedikit rendah. Okey. Ha ni contoh soalan yang kedua, faktor yang mempunyai kadar kematian rendah. Tadi faktor yang mempengaruhi ke kelahiran tinggi. Okey. Okey, so apa? Ada soalan nak tanya? Ha. Apakah faktor yang mempengaruhi ha. kadar kematian rendah Dia di sesebuah apa, negara? Dia nak apa kadar kematian rendah? Saya dah beritahu dah. Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Siapa angkat nak jawab? tangan. Laju-laju. Ha, ha, semua berkait dengan apa yang kita bincangkan tadi soalan ini. Nak jawab, angkat tangan. Jangan senyum. Jangan senyum. <laughs> Okey. Ah, okay. Madeline. B. B. Cuba baca. Apa yang B itu? Banyak kemudahan kesihatan. Banyak, Banyak kemudahan kesihatan. kesihatan. Salah. Salah lah. Salah lah, Madeline. Tak apa, Madeline? Okay. Jawapan dia amalan perancangan ha. keluarga. Ya ke Madeline? Bukan. Ha, bukan. Tak apa. Cikgu dah kongsikan so, kita jawapan. Dia faktor pun, cikgu? yang mengadakan kematian rendah, jawapan dia adalah banyak kemudahan kesihatan. Banyak Semua kemudahan. orang hidup dalam keadaan sihat. So, kadar kematian akan dapat di, dikurangkan. Okay, sebab kemudahan kesihatan. Apa contoh kemudahan kesihatan? -hmm. Perubatan percuma. Perubatan kita pergi klinik kerajaan, betul? kita dapat ubat, bekalan ubat secara percuma. tidak adalah kena bayar mahal. so taraf kesihatan kita baik. teknologi yang digunakan pun canggih. Okey kalau kita sakit kita pergi dapatkan rawatan di hospital kerajaan, maka kita boleh mengurangkan kadar kelahiran, eh, kadar kematian, Mati Bukan kadar <laughs> kelahiran, kadar kematian. So okay. jawapan tadi Majlis jawab B banyak kemudahan kesihatan. Sebab amalan perancangan keluarga akan menyebabkan kadar kelahiran rendah. Okey, sebab masing-masing kalau terlalu, kalau duduk di bandar, kos hidup yang tinggi akan menyebabkan setiap keluarga hanya memeluk ataupun hanya memiliki seorang, seorang atau anak, dua, dua orang hmm. anak sebab kena kena tanggung kos yang tinggi hidup di bandar. Kadar pengangguran tinggi tidak ada kaitan. Orang menganggur mati, tak ada. Tak ada kaitan okay, dengan soalanlah. Kadar kemiskinan tinggi, okey, miskin ti tidak menyebabkan kematian. Okey. Contoh soalan yang seterusnya, mengapakah trend berkeluarga kecil menjadi keutamaan masyarakat bandar di Malaysia? Kenapa? Orang bandar ni keluarga dikecil-kecil. Ada ha, dah nak jawab? Mm -hmm. Siapa nak jawab? Ha, siapa nak jawab? Angkat tangan. Ye, ya, ha, kita okay. ada Sazliana. Silakan Sazliana. Ya, ada Sazliana ni. Ha. Okey. Jawapan dia C, keluasan ha. rumah yang terhad. Sii chegou. Sangkak kecil menjadi keutamaan masyarakat bandar di Malaysia. Yakin dengan jawapan anda? Okey. Ah keluasan rumah terhad. Sebab di bandar rumah kecil. Nak beli rumah besar kurang berkemampuan, bukan tak mampu, kurang berkemampuan. Mm -hmm. So ada rumah kecil, mungkin rumah uh, yang ada dua bilik ataupun rumah yang uh, apa apartmen-apartmen ke apa? Uh, ah oflet, rumah flat. flat. Okey, uh, so dia ambil kira faktor tersebut akan menyebabkan setiap keluarga memilih untuk mempunyai saiz keluarga yang kecil mungkin ibu bapa dan dua orang anak okey sesuai untuk mereka itu trend di Malaysia lah okey yang hidup uh, di berlaku. bandar uh, hidup di bandar kalau di kampung tak apa ada rumah besar dan sebagainya ada tanah besar ada tanah yang luas okey contoh soalannya ni abang mesti tanya tadi mm -hmm. oh. aha bagaimana? ini soalannya ini soalannya okey yang ditanya oleh apa Abang Mohsin tadi untuk perhatian anak-anak di studio dan di rumah. Okey, ia wujud dalam bentuk soalan struktur ataupun esei. Tadi yang kita bincangkan soalan objektif, dia bagi soalan, dia bagi jawapan. Yang ni dia bagi soalan, jawapan tak bagi. So kita kena pilih sendiri. Sekunci dia nyatakan empat. Dia nak berapa? Empat, empat cikgu. Faktor. Go. Berapa markah yang diberikan? Empat markah. Empat markah so satu mar, satu faktor satu markah kalau dua faktor dua markah tiga faktor tiga markah empat faktor empat markah penuh lima faktor lima markah cikgu. tak lima Itu faktor tak? empat saja dia maksimum oh, empat sebab markah dia empat bagi sepuluh faktor pun tetap empat hmm. kalau bagi tiga dapat tiga kalau cikgu, betul contoh kalau kita bagi uh, lima faktor banyak faktor, okay. banyak faktor okay. tapi salah satu daripada faktor tu salah tak Adakah apa, dia hanya pilih mana empat, yang, yang betul. betul. So, akan dapat markah penuh. Katalah bagi sepuluh, tapi empat yang betul dapat empat markah. Hmm. So, rugi atau tidak kalau kita bagi lebih markah, lebih jawapan? Tak rugi, cikgu. Tak rugi. okay. Kena biasakan diri untuk bagi bagi jawapan lebih daripada apa yang dikenaki. Itu tips dia. Okay. So, kali ini cara jawab dia, senaraikan sebanyak mungkin faktornya lebih daripada empat faktor. Okay. Faktor berkaitan dengan uh, penurunan kadar kematian, faktor sosial, ekonomi dan governance, governance adalah dasar kerajaan. Okey. Okey, apa faktor sosial? Kemudahan perubatan yang baik, moden, taraf pendidikan yang tinggi. Faktor ekonomi, taraf hidup meningkat, amalan pemakanan seimbang. Faktor governance, kempen penjagaan kesihatan, kempen gaya hidup sihat yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan. Okay, ini cara jawab dia, cara dengan jawapan kita okay, mulakan dengan ayat-ayat cinta. Ha mukadimah. Ha mesti kalau kita tulis surat kan ke hadapan kekanda. Ha okay. Ada kita, pembukanya. Betul? Kita buka, kita buka dia. Jangan lupa tulis nombor soalan. Nombor soalan tadi 7A. Tulis 7A. Faktor yang mempengaruhi penurunan kadar kematian di sesebuah negara adalah seperti berikut. Kita boleh senaraikan macam ni. Tapi pastikan ayat yang lengkap kalau tulis kemudahan perubatan saja, mm -hmm. boleh terima tak? Tulis kemudahan perubatan saja. Tak boleh cikgu. Tak lengkap. Ha, tak dia mesti jawapan yang lengkap. Walaupun dia awak dalam bentuk struktur, dalam bentuk poin macam mm -hmm. ini, pastikan menggunakan ayat yang lengkap. Kadar kemudahan perubatan yang baik dan moden, lengkaplah. Jelas. Taraf pendidikan. Kalau dia tulis taraf pendidikan saja. Tak boleh cikgu. Tak boleh mesti ayat yang lengkap. Tahap pendidikan dalam kalangan masyarakat yang tinggi. taraf hidup penduduk meningkat. Amalan pemakanan seimbang dan gaya hidup yang sihat. Kempen amalan pemakanan seimbang dan kempen gaya hidup yang sihat dalam kalangan masyarakat. Ini ada dua. Kempen amalan pemakanan seimbang, hmm. Uh -huh. Kempen gaya hidup. Dekat sini dapat dua. Boleh dapat dua. Dua okay. markah. Dia gabungkan ayat tu. Tapi dah tetap faham? dapat empat markah juga. So, maksimum hanya empat saja. Walaupun hmm. dia bagi berapa? enam kat sini. Okey, faham ah, cikgu. Okay. Ah, itulah jawapan terhadap persoalan saya. Sekarang saya sudah ah, faham jawab. cara nak menjawab soalan. Adik-adik ah, kat rumah ada soalan nak tanya. Mm -hmm. Kalau tak ada, ah, tak apa cikgu. Kita ada. berehat seketika. Kembali selepas ini. Di mana sukses SPM 2021. Dide TV KPM Dide TV KPM Halo, kembali kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah cikgu, kita teruskan cikgu dengan perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Okey, kita pergi pada bahagian yang terakhir pada hari ini adalah struktur dan komposisi penduduk berdasarkan piramid penduduk. Ini penting, dia boleh keluar dalam soalan esei ataupun boleh keluar dalam soalan objektif. Ha, cuma nanti kita akan tengok ni saya hanya terangkan empat piramid yang perlu dikuasai oleh murid-murid okey piramid progresif nama dia progresif bermaksud struktur umur dia kumpulan umur 0 hingga 19 tahun lebih ramai peratus golongan dewasa dan tua rendah bermaksud golongan muda dengan dewasa ramai berbanding dengan golongan tua, tua. okey jangka hayat jangka hayat rendah sebab golongan tua sedikit ada kematian golongan tua tinggi berbanding dengan golongan muda. Senang nak tengok piramid progresif ni, kita tengok. Warna eh contoh ni kan. Eh. Sedikit menunjukkan uh, ram, uh, tidak ramai orang tua. Jadi banyak dewasa dengan muda ramai. Itu je cara nak tafsir. Hmm. Okey, piramid progresif yang seterusnya nisbah jantina golongan muda dan dewasa seimbang sebab tengok sama banyak. Golongan tua perempuan lebih ramai. Okey, faham ya? Faham angguk. Okey. Piramid peralihan ini adalah uh, regresif dipanggil. Uh, di mana struktur umur golongan dewasa lebih ramai, kadar kelahiran rendah. Ini yang saya kata tadi. Sebab orang uh, apa tidak kahwin pada usia muda. Okey. Kadang-kadang usia dah meningkat baru berkahwin menyebabkan okay. kadar kelahiran rendah, golongan dewasa lebih ramai. Okey. Jangka hayat, jangka hayat tinggi melebihi 85 tahun sebab Ramai orang yang berumur 85 tahun dan ke atas. Peningkatan golongan tua melebihi 60 tahun. Nisbah jantina, jumlah penduduk perempuan lebih ramai. Sama juga mana-mana pun perempuan lebih. Perempuan lebih ramai. Lebih ramai. Okey, yang ke tiga piramid stabil. Stabil ini maksud seimbang. Di setiap peringkat umur seimbang. Sama? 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 Sama. Sama. Okey tengok selut umur dewasa, dia tua. seimbang jangka hayat dia kadar kelahiran dan kematian rendah jangka hayat tinggi melebihi 85 tahun tengok ni Senang nak tengok piramid ni tengok umur di tengah-tengah ni tengok berapa kadar di kiri dan di kanan Okey Nisbah jantina seimbang sama banyak dan yang terakhir piramid terganggu ini berlaku akibat daripada wabak penyakit ataupun peperangan okey struktur umur tidak seimbang jangka hayat kadar kelahiran dan kematian tinggi jangka hayat rendah golongan tua sedikit okey golongan tua sedikit terlalu sedikit nisbah jadilah bilangan perempuan melebihi lelaki, lelaki. okey tu berkaitan dengan hmm. apa yang kita pelajari dan kita test satu soalan sebelum Boleh, kita habiskan aku. apa kita punya sesi pada hari hmm. ini. Okey last soalan. Soalan contoh antara berikut yang manakah benar tentang rajah data? Ini piramid piramid apa? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Last ah. Cepat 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 Siapa cepat jawab? cepat piramid Aa. apa ni? Okey. Shafika. Piramid apa ini? Ha. Sankut. Shafika, jawapan Dan anda? Jawapan dia lah, eh kematian tinggi. Ada kematian uh, apa piramid dia adalah piramid progresif okey progresif sebab tengok kat bawah ni uh, lebih ramai golongan muda lebih ramai berbanding umur umur tua uh -huh. benar tentang rajah di atas benar kadar kematian tinggi sebab okey bilangan umur tua sedikit mm uh -huh. kadar uh -huh. kelahiran rendah tidak sebab ramai orang muda kat sini Kepala umur tua tinggi tidak sebab kumpulan umur tua ni rendah kumpulan tanggungan rendah salah sebab kumpulan tanggungan tanggungan ni adalah golongan orang kanak-kanak. So kanak-kanak ramai kat sini menyebabkan kadar tangka apa kadar kumpulan, kumpulan tanggungan, tanggungan tinggi tinggi. Okey bukan rendah. Okey so itu saja Perkonsen oh. kita pada hari ini. Okey, faham kalau murid-murid dekat rumah faham, uh, yang ada di rumah juga faham, yang ada dengan kita hari ini pun faham. Mungkin cikgu boleh uh, kongsikan rumusan tentang pembelajaran kita pada hari ini tajuk geografi cikgu. Okey. Uh, ringkas daripada saya, mm -hmm. topik yang kita bincangkan pada hari ini adalah sangat penting dan perlu diberi fokus oleh murid-murid calon-calon SPM sama ada di studio ataupun di rumah kerana ia mungkin boleh wujud dalam soalan objektif dan soalan esei dan rebutlah peluang untuk mendapatkan markah sebanyak mungkin dalam soalan yang berbahaya jangan ini. cuai jangan cuai mm -hmm. kerana ia membantu anda mencapai kecemerlangan itu saja anda buat anda dapat anda buat, anda dapat. belah itu sahaja dalam sukses SPM 2021 hari ini bersama saya, Musin Nazri dan juga Cikgu Fitri. Terima kasih Cikgu kerana sudi bersama dengan kami selama satu jam. Terima kasih juga kepada murid-murid di rumah enam orang bunga, dari enam kuntum bunga daripada Labuan. Terima kasih sehingga kita berjumpa lagi dan teruskan menonton sukses SPM 2021. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye. Didik TV KPM.